Teleport launch sequence initiated. Crew to stations. I repeat, crew to stations. If you take that one, I take the detector. Ni dua dah cukup. Mimi kena ambil ya detector memang tak payah. Ambil shield. Shield bagus. Jadi kalau apa yang ini dia orang shoot Mimi kan kena tak mati. Bukan displacement ni tak lah, tak ada shield lah. Okey, tak apa, ni pun bagus. Then pakai apa? Tahu tak yang gun yang selalu tu? Ha? Ada. Dah nampak. Yang okey, yang this one don't need. The one this one you don't need. Choose other weapon. Ni yang bom tu pun tak payah. The best kan ambil ini. Ya. Yeah. Let me see, I show you RL112 yang ni. Ambil ini ya. This one. 20 that one. Yang tadi pun boleh. Okay, kita play. Important lalu nak ammo eh. Hook tarik tak payah pakai lah. Kita nak kena go round in circle. Jadi enemy tak follow. Okay, nanti pukul 11. Stop sekejap lah. Nak ambil makan. Nak ke? Ambil barang. Supplies incoming equipment. Supplies standby. Equipment on its way. Standby. Equipment on its way. Go. Request acknowledged. Ambil. Run, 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 run. Come on.
Selamat diri, ini boleh menyampa. Kawan. Hey. Ini dah. Nice. Ambil yang weapon ada tertinggal lah. Sana. Okay, ambil. Ambil semua sampel. Sini. Di sana lah, pergi. Ajarnya dikurang. Ini dia invisible lagi. Relax. My kantong. Jumping. Lari. Reloading on its way. Yes, sudah jalan.
Right. Oh, wow. Go. Sniper dah tiba. Right. I'm not no more, my friend. Ammo no more. Reloading! Apa, jalan je. Impossible go to my weapon. Equipment on its way. Shoot him in. Supply incoming.
Jaga. Dia kat tepi, dia kat tepi. Apa? Bawa. Pergi circle tau. Sekarang taruh satu lagi satu apa? Di circle beam kat sini. Kami naik ke atas. Habis je bilang. Tapi tengok eh. Cool down. Defensive assets. Get down! T minus 1 minute. Lagi sini, men.
Sudah dah naik atas. Right, nice one. Blinker dah habis. Alamak, dah tak ada lagi. Belakang. Yeah, baby. We missed it. Go. Banyak sih. Kuat tandai.